Gang, trở lại gang. Trở lại gang. Ủa, trở lại là lưu gang. Assalamualaikum dan selamat petang, gang. Hari ni nak pergi main situ. Lewat sikit tu hari ni, gang. Pukul apa ni, gang? Pukul tu ricuh baru turun ni, gang. Macam lah, kita tengok. Ada rasa tak. Orang kapal, serta makan gelap, gang. Macam lah. Rasa, gang. Rasa-rasa kau, ibu ni? Li mana? Rasa kau? Strike, gang. Tengok jatuh strike. Tengok je. Aduh, eh, dah ujar gonggok. Jago. Alhamdulillah, gang. First strike of the day. Ana teh? Yeah. Okay, gang, kita cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Loko, gang, loko. Ambil tak kena. Dia ada, gang. Okay, gang, cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Situ main tengok. Ya. Yeah. Dia ikut arus je. Oh, ada petak pulak je. Tak kena. Laju nak saya arus je. Dia ambil payah sikit nak kena ya. Ada kan. Arus laju sangat kan. Kita nak ambil ingat lah. Mana? Hei, ambil lepas itu. Jarum dah selesai. Ha? Jarum. Jarum. Main petak-petak itu. Tukar kali sekali, eh. Kita pakai. Yang
belacan yang berkaki. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi mahu ni air kan. Alamak, lokoh lagi kan. Apa benda ni kan? Jarung ke benda ni macam ni? Ambil sengguh sikit. Oh, ambil sengguh sikit. Depan ni je sih. Ambil sungguh sikit ni. Kuk molek ni. Geng, setelah air geng. Mabang geng. Mabang geng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah geng. Trak yang kedua. Uish. Kira ini kita pakai belacang yang berkaki. Aja kan cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wija tu je. Wija tu pakai. Trak yang ketiga. Alhamdulillah geng, trak yang ketiga geng. Nambah geng. Okay geng, kita cari lagi geng. Bismillahirrahmanirrahim. Dah sungguh orang layak.
Ah, member itu strike dah, geng. Baru pakai. Baru pakai. Jarum. Oh, jarum, geng. Sotong jarum. Apa asal sotong ni? Asal sotong. Hari-hari dah makin gelap, geng. Kita pasal lapu, geng. No. Oh, serak lalu, geng. Serak, geng. Yo, shark. Jauh pula, sih. Oh, ni jauh pula. Jaga lah, jaga-jaga lah. Ada ngikut eh? Tak apok. Tak apok je. Ini dia jarum. Jarum. Alhamdulillah, geng. Makan ngak-ngak, geng. Sotong ketiga. Eh, ketiga ke empat? Ke empat lah. Ini balik apok je tu ni. Ya. Ada. Tak ambil sungguh. Main tengah air tak si. Oh, bahang tu, geng. Kasoi. Ada gaya? Layang, layang, layang si. Jauh nampak dok si. Boleh yang mel ke nak gaya kau? Hmm, boleh tu. Mabang tu. Lagi tendak baru. Tendak kenapa? Tendak baru buat tadi jam. Haa. Oh, tadi lah? Haa. Oh, boleh tahan saya. Oh, mabang kan. Okey kan, kita cari lagi kan. Tang yang dia makan ni kan. Tapi dah tahu kasi balik dah. Haa, otak dia ni dah kena. Dia dah ada masa dia. Alhamdulillah, geng. Ini sahaja hasil ini, geng. Buat ekor, geng. Buat ekor awal-awal je makan lagi, geng. Jarum 2 ekor, mambang 2 ekor. Okeylah, geng. Kita jumpa di next video. Terima kasih kerana menonton. Bye. Assalamualaikum.